A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana binikmatil imani wal islam wa nusalli wa nusallim ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sahabat-sahabat yang dimuliakan, sahabat-sahabat yang pagi, sabahul khair, sabahun nur. Jadi Masya Allah kalian berada bersama dengan saya dalam tazkirah pagi dengan Dewan Dakwah Majlis Dakwah Negara. Terima kasih kepada Wan Muhammad Haris selaku peneraju dan juga pemudah cara ataupun memudahkan bahagian-bahagian teknikal. Dia berada di sebalik tabir, tuan-tuan dan puan-puan, dan untuk menguruskan kita punya siaran live pada hari ini. Jadi mohon kepada sahabat-sahabat yang dikasihi boleh like, share, komen juga ya di laman Facebook Dewan Dakwah Majlis Dakwah Negara. Begitu juga dalam YouTube kita. Tuan-tuan puan-puan boleh like, kemudian tekan butang loceng untuk apa juga program supaya ada notifikasi yang akan kita terima. Dan pada pagi yang barakah ini, hari Jumaat, kita juga buka untuk tabung infak. Jadi tuan-tuan puan-puan, dalam bulan Syakban ini kita semakin dekat dengan Ramadan, maka kita boleh warm up diri kita ini dengan kebiasaan untuk melakukan sedekah serta infak. Okey, hari ini kita ada tajuk yang best. Tajuk kita adalah apakah ganjaran yang akan didapati, akan diraih oleh anak-anak yang soleh? Siapa yang teringin jadi anak yang soleh? Angkat tangan. Okey, terima kasih. Anak-anak yang soleh ni biasanya kan kita sebut, macam mana nak dapat anak yang soleh? Macam mana nak dapat anak yang soleh kan? Pernah tak kita terfikir apa sebenarnya ganjaran, kebaikan yang akan didapati oleh anak-anak yang soleh ini? Ya, okey. Mari kita sama-sama bincangkan tuan-puan kelebihan-kelebihan menjadi anak yang soleh. Supaya tujuan dia nombor satu, bila kita dengar ni, kita akan rasa segera nak jadi anak yang soleh. Kemudian yang kedua, kita tahu macam manakah rupa bentuk anak yang soleh tersebut. Ya. Kemudian yang ketiga, kita tidak mahu terlibat dengan kusutnya masalah hubungan ibu bapa dan anak-anak. Dan seterusnya, kita juga tahu tuan-puan macam mana nak melahirkan anak-anak yang soleh. Okey ya, boleh ke tak tu? InsyaAllah banyak dah matlamat dia tu kan, niat dia. Okey, yang soleh, anak-anak yang soleh ini adalah sebenarnya arahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita sentiasa birrul walidain, ya, sentiasa melayan ibu bapa kita dengan baik. So apa yang dia dapat? Nombor satu tuan-puan, anak-anak yang soleh ini Allah akan kurniakan pada dia satu peluang di mana doanya mustajab. Ya, anak yang soleh, doa mereka itu mustajab. Wow. Jadi kita ni selalu kata doa kita ni entahlah Allah terima ke tak kan. Kadang kita jumpa ustaz sana, jumpa ustaz sini, jumpa ustazah situ, jumpa ustazah sini. Kita kata apa, ustazah tolong doakan saya ustazah. Biasa tak dengar kan? Ustaz tolonglah doakan saya ustaz. Doakan anak saya ustaz. Doakan keluarga saya. Kan kita minta doa daripada orang lain, daripada orang-orang yang kita rasa dia alim ataupun dia berilmu. Okey, tapi sebenarnya doa yang paling mustajab itu adalah sekiranya setiap individu itu merupakan anak yang soleh. Jadi dengan kata lain, peluang untuk dimakbulkan doa, istijabah ataupun dimustajabkan doa itu oleh Allah adalah apabila kalian menjadi anak-anak yang soleh. So doa itulah doa yang mustajab. Bukan semestinya jadi mak saja doa itu mustajab ya. Jadi anak yang soleh pun doa itu mustajab. Okey, jadi jangan pandang remeh ni tentang status anak yang soleh. So semuanya ada peluang ke tak untuk dimustajabkan doanya, dia mendapat doa yang makbul? Ada. Tapi syarat dia adalah kalian harus menjadi anak-anak yang soleh.
Okey. Jadi kalau kita petik dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim ya, apabila manusia mati, terputuslah amalannya kecuali 3, iaitulah pertama sedekah jariah, ilmun yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat, waladin salihin yad'ulah, dan anak-anak salih yang mendoakannya. Jadi maksudnya dah meninggal dunia ni kan, ayah mak dah meninggal dunia, tapi sebab anak itu anak yang soleh, maka segala doa-doa dia untuk mak dan ayah dia akan sampai. Tapi syarat dia anak itu kena soleh, baru doa sampai. Tapi anak soleh tu kena mendoakan lah pula. Dia mempunyai pekerti yang baik, dia tidak pernah lupa mak dan ayah dia ya. Okey, barulah doa itu sampai. Okey, itu pertama, doa kalian mustajab. Yang kedua, kelebihan anak-anak yang saleh ini, mereka sendiri mempunyai umur yang panjang. Anak-anak yang saleh ini umur mereka panjang, dan mereka juga boleh menjadi asbab kepada ibu ayah mereka umur panjang. Macam mana tu? Jadi umur panjang. Ya Allah, seronoknya kalau umur panjang tu peluang banyak kan? Okey. Jadi apakah maksud dia umur yang panjang ini ya? Jadi disebutkan di sini contoh-contoh ya, anak-anak yang saleh. Imam Syafi'i, kemudian Umar bin Abdul Aziz ya, kemudian Imam Hanafi, Salahuddin Al-Ayubi, Uwais Al-Qarni. Ini semua disebutkan nama-nama anak-anak yang soleh, maka umur mereka panjang dan umur ibu ayah mereka juga panjang. Okey. Maksud dia apa tuan-puan? Umur yang panjang ini sekiranya mereka telah meninggal dunia pun, nama mereka, budi mereka, kebaikan mereka, nilai-nilai yang ada dalam pekerti mereka itu tetap akan disebut-sebut sepanjang zaman, sepanjang keturunan. Jadi maksudnya kalau seseorang itu baik ya, mesti keluarga dia, rakan taulan dia akan sebut selalu, dan diorang akan bagi contoh kepada orang lain. Ya, bila nama kita disebut walaupun kita dah meninggal dunia ni, kan kita dah, Imam Syafi'i dia dah meninggal dunia, tapi antara yang disebut selain daripada kebaikan kebijaksanaan Imam Syafi'i, yang kita sebut adalah juga kegigihan ibunya. Nampak bagaimana ibunya punya gigih dan usaha disebut-sebut dan dicontohi, diteladani. Begitu juga dengan Imam Bukhari kan, nama ibu dia pun selalu disebut oleh orang yang mengetahui bahawa asalnya Imam Bukhari ini adalah buta, dan kemudian ibu dia suruh dia membaca Al-Quran, hafal Al-Quran, dan ibu dia tak henti-henti mendoakannya, tak berhenti-henti untuk berusaha merawatnya, dan akhirnya Allah makbulkan ibu punya usaha tu tadi dan doa ibu, dan kemudian Imam Bukhari dapat melihat kembali. Jadi kita tahu cerita ni, Masya Allah, ini menjadikan satu panduan yang luar biasa, semangat yang hebat pada diri kita. Ya, okey, itu kelebihan anak-anak yang saleh. Dia punya nama pun popular, okey, popular, dan nama ibu bapanya pun boleh jadi popular. Tapi popular ni tuan-tuan perempuan, popular dia bukan macam apa yang kita tanggap lah. Kalau popular kita sekarang ini banyak like kan, banyak like itu kita rasa macam dah popular, banyak follower okey, itu kita rasa macam dah banyak lah tu, ratus-ratus dah tu, akan ada yang million lagi follower dia, kita katakan. Bukan, belum tentu. Kita tahu bahawa Firaun ni pun popular kan. Masya Allah popular, tapi dia sangat hina di langit ya, sangat hina di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Takutnya kita, gerunnya kita sangat popular di kalangan dia punya masyarakat, rakyat dia kan. Lepas tu orang pun puji dia semua, sebab dia paling kaya, tak pernah sakit tuan-puan. Popular sungguh dia tu. Okey, tapi belum tentu dia popular di langit, kerana dia adalah seburuk-buruk insan yang disebut oleh Allah untuk dijauhi segala bentuk sikap dan peribadinya. Okey. Jadi macam mana kita punya kelebihan tu tadi, nak ke tak ibu bapa yang umur dia panjang walaupun dah meninggal dunia? Kita nak ya, jadi kebaikan-kebaikan disebut, sebab setiap kebaikan yang disebut itu insya-Allah kita dapat ganjarannya. Ya, okey. Baik tuan-tuan puan-puan.
Ada dalam sebuah hadis, mafhum dia, hadis ini direkodkan oleh Al-Hakim, ya. Sesungguhnya Allah tidak akan menangguhkan umur seseorang apabila sampai ajalnya. Jadi dah sampai ajalnya tu memang tak ada harapan lah umur kita nak panjang. Itu sahajalah tempohnya, ya. Okey. Kemudian penambahan umur itu hanya bila? Pertama, apabila dia menganugerahkan keturunan yang saleh kepada seorang hamba. Jadi ibu bapa ni umur dia akan panjang walaupun dah ajal dia tiba bila dia ada anak yang saleh. So anak yang saleh itu dia boleh menyebabkan umur ibu ayah dia panjang. Okey. Ibu bapanya didoakan. Dia doakan anak tadi mendoakan ibu bapa dia, maka sampailah doanya ke alam kuburnya. Jadi doa-doa anak itu sampai seolah-olah hidup lah. Kalau mak ayah kita hidup, kita sentiasa bagi contoh setiap bulan atau setiap minggu kan. Kita akan bagi apa? Bagi duit, kita kirim sesuatu yang baik. Kalau macam saya baru-baru ni jadi tokek kurma kan, kirim kurma dekat mak ayah kan, kirim kurma dekat dia, kita tanya ibu dah habis ke, kirim lagi kan. Dan kirim duit, kirim itu. Jadi itu yang membantu untuk meneruskan kehidupan dia kan. Kadang mak kita pun telefon, Along, mak tengok langsir tu cantik lah Long. Langsir warna ni. Mak tangkap gambar tu mak bagi kat saya. Biar saya cari kan mak. Kan? Jadi mak tu rasa gembira. Jadi ada kiriman-kiriman daripada anak-anak dia. Setiap hari lah kan. Assalamualaikum. Ataupun ting tong kan. Keluar. Oh anak ini kirim. Esok keluar anak itu kirim. Anak ini kirim. Jadi riuh dan ceria rumah tu. Ada je bahan kirim salam pun ada juga. Kan? Jadi dengan kiriman-kiriman itu kehidupan dia meriah. Macam itulah kehidupan ibu dan ayah kita di alam barzakh, maka kita sentiasa akan menggembirakan mereka dengan kiriman-kiriman yang baik, kiriman doa sudah tentunya, kiriman ingatan di mana ibu dan ayah kita mengajar perkara-perkara yang baik dalam hidup kita. Setiap kali kita buat benda yang baik tuan-puan kan, kita ingat mak dengan ayah kita, dialah orang pertama yang mengajar kita. Time kita nak baca Al-Quran tu, kita ingat, ya Allah, ibuku lah yang mengajar alif bata ini Allah kepadaku. Kalau tidak kerana dia ya Allah, maka aku tidak kenal huruf-huruf ini dan membaca kalammu yang mulia. So kita terniat macam tu tuan-puan sampai kepada mak dan ayah kita. Itu adalah kiriman syukur buat ibu dan ayah kita, kiriman doa dan juga ganjaran. Ya Allah, untungnya kan. Jadi kita didengar oleh Allah, suara kita didengar oleh Allah dan kita sentiasa boleh membahagiakan ibu dan ayah kita walaupun dia telah meninggal dunia. Jadi umur mereka panjang. Jadi subhanallah. Baik, kita tengok seterusnya apakah lagi kelebihan ataupun ganjaran menjadi anak yang saleh. Okey, anak yang saleh ini dia mempunyai satu power. Apalah power dia tu Ustazah kan? Power macam Ultraman ke? Sebab yelah biasa kalau cerita dengan keluarga ni suka sangat dengan secret weapon, secret power kan. Banyak betul power-power ya. Okey, antara power anak-anak yang soleh ini, dia boleh tukar darjat mak ayah dia. Macam magic itu kan. Dia boleh tukar darjat mak ayah dia. Kalaulah darjat mak ayah dia itu contoh ada 3 tingkat, 3 tahap. Mak ayah dia berada di tahap yang paling bawah. Dengan adanya anak yang saleh itu, mak ayah dia boleh naik ke tingkat yang kedua. Kalau daripada tingkat 2 naik ke tingkat yang ketiga. Kalau daripada tingkat yang ketiga dia akan dapat kurniaan-kurniaan yang lain. Sebab ingat dia darjat di sisi Allah itu dia tidak ada limit. Tak ada limit sebab Allah sangat besar dan luas anugerah dia, kelebihan dia, kekayaannya, kehebatannya. Jadi kalau kita ni, duit saya kat dalam bank tinggal 10,000 je. Perasaan dia macam tu kan. 10,000 je habis ni, habislah. Itu had kita sebab kita bukannya kaya kan. Tapi kalau Allah, dia bagi lagi banyak lagi yang melimpah ruah. Ada banyak lagi sebab dia tidak terkira, tidak terhitung. Jadi itu kelebihan yang Allah ada. Jadi di sinilah kehebatan Allah yang kita perlu akui. Jadi tuan-tuan puan-puan,
seronoknya kita ini apabila kita menjadi anak yang soleh, maka kita boleh ada kekuatan, kekuasaan. Allah bagi pinjam pada kita untuk mengangkat darjat ibu dan ayah kita. Tuan-tuan perempuan, dalam sebuah hadis yang direkodkan oleh Imam Bukhari, mafhum hadis ini daripada Abu Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, selepas meninggal dunia darjat seseorang masih boleh diangkat. Masih boleh diangkat. Orang yang sudah meninggal dunia itu kemudiannya menyadari darjatnya diangkat tiba-tiba dan dia akan berkata, ya Allah, apa ini? Kan dia rasa macam tak layaknya aku ni, macam mana aku boleh naik pula darjat seterusnya? Maka akan dijawab, itu adalah kerana anakmu yang selalu meminta keampunan untukmu. Ish, anak yang soleh ada power rupanya. Bukan power tau, dengar betul-betul. Okey, power ya. Jadi Masya Allah, itu dia kelebihan dan ganjaran dia. Yang keempat, tuan-tuan dan puan-puan. Baik, apa dia kelebihan anak-anak yang soleh? Kelebihan anak-anak yang soleh, dia nampak mana satu dia, apa yang dipanggil sebagai hidayah dan apa yang dipanggil sebagai kesesatan dan azab. Ya. Allah kurniakan mata hati bagi anak-anak yang soleh. Jadi bila dia ada mata hati, dia ada insting, tuan-puan. Ya, insting dia ada, kita panggil dia mata hati lah, kita katakan ya. Dia ada insting, dia ada rasa yang ini tak bagus. Dan yang ini tak bagus, yang ini bagus, yang ini tak bagus. Itu kelebihan dia. Jadi anak-anak yang soleh itu dia akan nampak apa yang Allah redha, apa yang Allah tak redha. Tuan-tuan perempuan, ini satu kelebihan yang memang kita kena dapat sekarang ni. Sebab apa? Kita punya masa zaman kita, ada sebahagian kata kita dah hidup pada era Dajjal. Kita ada yang kata kejap lagi era Dajjal ni akan muncul kan. Dan bukankah salah satu daripada perkara yang kita tahu daripada Dajjal ini, Dajjal hanya boleh dikenal pasti oleh orang-orang yang beriman saja. Orang yang iman dia goyah, iman dia tak kuat, iman dia tak kukuh, dia tak kenal Dajjal. Jadi kita nak ni kekuatan yang macam ni. Maka kita mulakanlah dengan menjadikan diri kita sebagai anak yang soleh. Jadi bila kita menjadi anak yang soleh, sudah tentulah tuan-puan, kita boleh mengenal pasti mana yang baik, mana yang buruk, dan ini merupakan latihan dan juga saya kira sedikit demi sedikit ya, pembukaan kepada Allah selamatkan kita daripada fitnah Dajjal. Kan? Jadi untuk itu kan kita doa selalu selepas tahiyat akhir kita, sebelum kita memberi salam kan, lepas innaka hamidum majid, kita minta Allah selamatkanlah kita daripada azab neraka-Mu, kemudian azab kubur ya. Kita minta Allah supaya bantu kita daripada lindungi kita daripada fitnah akhirat, fitnah kubur dan juga fitnah Dajjal ya. Okey. Jadi situ doa kita. Maka anak, kalau nak dapat yang itu, jadilah anak yang soleh. So kita akan nampak mana yang buruk, mana yang baik ya. Kita ada mata hati sendiri, masya-Allah. Okey. Dalam surah At-Tahrim ayat ke-6, firmanullah Ta'ala, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu, penjaganya malaikat-malaikat yang sangat kasar, garang. Mereka sangat mentaati Allah, mengikut segala perintahnya dan selalu mengerjakan patuh kepada arahan Allah. Jadi dia patuh tu macam tak ada sedikit pun akan berganjak. Ya, jadi itulah malaikat yang akan memastikan orang-orang yang berada di dalam api neraka, ahli neraka, ahlun nar wal-iyazubillah, sentiasa setiap saat dan detik disiksa. Ya. Jadi tuan-tuan perempuan, Allah terangkan kepada kita orang yang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, orang yang beriman. Maka orang yang beriman ini kecenderungan dia adalah untuk menyelamatkan keluarga dia dan menunjukkan jalan yang baik. So power kita bila jadi anak yang soleh, maka kita nampak mana jalan yang baik. Kalau tak direda je, anak bini buat perangai tak senonoh kan, tak sembahyang, cakap tak bagus, cakapnya sikit-sikit S, sikit-sikit F, sikit-sikit B. Tak apalah, dia kata budak-budak lagi. Alah, biasalah tu.
Kan jangan ambil hati sangat lah. Boleh pula cakap macam tu. Kan. Jadi tuan-tuan puan-puan, jadilah anak yang saleh supaya kita benar-benar nampak yang hak itu adalah hak. Kita pun sebutkan dengan Allah, kita minta, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkanlah pada kami kalau benda yang benar itu betul-betul benar, dan bagi kami ini nampak itu adalah kebenaran dan kami boleh mentaatinya. Ya Allah, kami akan ikut padanya ya Allah. Dan ya Allah, ya Tuhan kami, tunjukkanlah kalau benda itu kepalsuan, benda itu tidak benar, ya, sesuatu benda yang menzalimi, maka dia adalah satu kezaliman. Biar kami nampak ni, mata kami nampak, hati kami nampak, dan kurniakanlah rezeki pada kami untuk menjauhi perkara-perkara yang Engkau murkai. Alright. Baik, seterusnya apakah dia ganjaran kebaikan pula bagi anak yang saleh? Anak-anak yang saleh ini adalah anak-anak yang bakal melahirkan anak-anak yang saleh lagi. Masya Allah, keturunan yang saleh. Jadi dia akan melahirkan juga, dia produce juga keturunan-keturunan yang baik. Kalau keturunan yang tidak saleh, ya, kalau kita panggil taleh lah, dia tak tahu jalan itu tuan-puan, tak nampak kan. Jadi cara dia, sikap dia, cara dia berbahasa, perangai dia, kesukaan dia dan sebagainya, yang ini yang akan dicetak balik oleh anak-anak. Tapi kalau anak yang saleh, ganjaran dia akan dapat anak yang saleh insya-Allah. Tapi tidak semualah. Ya, kalau kita lihat contohnya Nabi Nuh, ada anak-anak dia, kan ada yang tak soleh tu, ada tak? Ada. Begitu juga dengan Nabi Adam, kan? Nabi Adam pun ada anak dia yang tidak soleh. Begitu juga kalau kita lihat Nabi Lut anak-anak dia soleh, tapi isteri dia tidak. Ya, okey. Jadi di sini para anbiya, dia tu tentu Allah tentukanlah. Allah yang tentukan. Tapi yang penting dia tahu cara macam mana, dan dia akan mudah untuk berlepas diri di akhirat nanti. Kan sebab di akhirat nanti, yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Pada hari akhirat nanti, itulah hari di mana engkau semua akan berlari-lari, pecut memecut, berlari bukan berlari untuk bertanding, tapi berlari menyelamatkan diri, menyorokkan diri kita daripada siapa kita lari? Min akhih, daripada adik-beradik dia, ataupun daripada pasangan dia, kan, wa sahibatihi, pasangan dia, daripada mak dia, daripada ayah dia, daripada anak-anak dia, semua lari. Sebab apa? Banyak hutang ni, tak ada apa, tak menunaikan hak kepada saudara kita, kan, adik-beradik kita tu, tidak menunaikan hak kepada ibu dan ayah, tidak menunaikan hak kepada anak-anak, maka kita semua akan lari. Tetapi anak-anak yang saleh ini, dia tidak akan lari. Dia akan ingatkan anak dia. Dia akan ingatkan. Ke akhirat tu nanti dia kata, ayah dah cakap dah. Dia kata, tak apalah, marilah sama-sama kita doa pada Allah supaya Allah memberi syafaat pada kita. Allah benarkan Nabi Muhammad SAW memberi syafaat kepada kita. Kan? Jadi itu ayah dia. Dia tidak akan lari. Sebab dia dah buat kerja dia dan tugas dia sewaktu di dunia lagi. Jadi itu yang penting tu. Insan-insan yang saleh, dia perlu menjadi yang saleh kerana anak-anak dia itu akan mengikut dan menjejakinya, ya, akan mencetak dia menjadi saleh juga. Okey. Seterusnya, apakah dia kelebihan bagi anak-anak yang saleh? Anak-anak yang saleh ini, Masya Allah, akan sentiasa didoakan oleh penghuni langit dan juga makhluk di atas muka bumi, ya. Jadi penghuni langit dia kenal anak-anak yang saleh. Tuan-tuan puan ingat tak pada malam peristiwa Isra' dan Mi'raj, di mana ada satu masa tu Nabi terlihat dengan seorang lelaki yang berada di dalam syurga, kan? Jadi di situ dikisahkan, diceritakan menurut riwayat bahawa itu adalah anak yang soleh. Jadi anak yang soleh ini, Masya Allah, tempat dia sangat tinggi, dan tak hairanlah tuan-puan, dalam 3 amin, ya, dalam sebuah hadis yang 3 amin yang Nabi aminkan bila Jibril sebut, ya, Jibril bagi komentar dan kemudian Nabi aminkan, salah satu daripadanya adalah berkaitan tentang anak dan juga ibu ayahnya, kan. Okey, nombor 1 adalah kehadiran Ramadan, ya, kehadiran Ramadan. Kemudian berlalunya Ramadan, kita tidak dapat pengampunan, maka orang itu akan rugi serugi-ruginya. Nabi sebut amin. Kemudian yang kedua,
bila nama Nabi disebut, ya, bila kita dengar nama Nabi, kita tidak bersolawat ke atas Nabi, maka orang itu sangat rugi. Kan ruginya tu ke akhirat tu sebenarnya akaun kita kosong kan tuan-puan. Okey. Jadi kemudian yang ketiga, Nabi kata amin. Kemudian seterusnya yang satu ni lah yang maksudnya bila dia berpeluang untuk ikut umur ataupun sampai kepada umur usia tua ibu ayah dia. Dia pun masih hidup lagi kan. Kan sebahagian kadang-kadang anak meninggal dunia dulu, ya, itu tak ada peluang. Tapi yang ini dia berpeluang untuk hidup dan menyaksikan ibu ayah dia itu tua, tapi dia tidak mendapatkan apa-apa kebaikan daripada peluang yang ada. Sama ada dia tak menjaganya, tidak tanya khabar, tidak menggembirakannya, tidak membantunya dan sebagainya, hilang peluang, maka orang itu juga akan rugi. Wish, dalam banyak-banyak perkara kat dunia ini, tuan-puan, top 3 tu kan, yang seiring birrul walidain, kebaikan kita untuk menghormati ibu bapa itu, dia letak sama selari dengan selawat atas Nabi dan juga kemuliaan Ramadan. Ya, Ramadan yang mulia yang kita tunggu-tunggu, yang kita nanti-nanti tu kan. Sama taranya dengan kita berbuat baik kepada ibu bapa. So kita mungkin ibadahnya banyak dan sebagainya, cuba tengok balik. Dengan mak ayah macam mana? Apa kita punya cakap kita? Adakah kita selalu membuatkan dia sedih, ya? Asyik-asyik nak cerita masalah aja, jumpa dia cerita masalah, jumpa dia cerita masalah aja. Hai. Dia punya kepala tu pening tengok kita berserabut. Jadi ceritalah benda-benda yang baik. Kita punya masalah ini, tuan-puan, selesaikanlah. Ya, okey, jangan kita bawa mengadu-ngadu sampai jumpa dengan mak dan ayah kita. Jadi kita akan menyedihkan dia lah. Okey, tapi kalau tak boleh juga tak apa. Nasihat ibu dan ayah itu adalah yang paling utama. Jadi kita tidak selalu menyusahkan dia. Bila kita tanya, dapatkan maklumat. Pandangan ibu dengan ayah macam mana? Kan? Okey, dan raikan pandangan dia. Walaupun tidak terkini, walaupun pandangan ibu dengan ayah dia macam, alah itu lama-lama punya dulu-dulu mak, bukan sekarang kan. Okey. So jadi situlah tuan-tuan dan puan-puan, masya-Allah, kelebihan dan kebaikan menjadi anak-anak yang soleh. So nak tak tengok apakah dia ciri-ciri anak yang soleh? Yang pertama, ciri-ciri anak yang soleh ini, akhlak dia bagus. Okey, akhlak dia bagus. So ibu ayah kalau nak anak-anak yang soleh, kita punya akhlak kena bagus dulu dan baru ajar anak-anak kita ni supaya mempunyai akhlak yang bagus. Yang kedua, anak-anak yang soleh, ciri yang kedua adalah dia akan berusaha mempertingkatkan akidah dalam diri dia. Okey, jadi kena pertingkatkanlah akidah dalam diri kita, tuan-puan, sebab akidah ini dia membentuk cara kita pandang sesuatu, cara kita tanggap sesuatu. Dia cepat, dia sensitif. Ini salah ni, tak betul ni. Ini tak kena ni, bukan kerana Allah ni. Dia boleh nampak sebab dia punya akidah dia tu sangat-sangat jelas. Dan ingat tak bagaimana Luqman Al-Hakim ini, seorang lelaki yang saleh juga, dia mengingatkan anak-anaknya. Antara nasihat yang diingatkan adalah apa dia? Dia ingatkan anak dia supaya janganlah kamu la tusyrik billah. Ya bunayya la tusyrik billah. Wahai anak kesayanganku, janganlah engkau berlaku syirik atau mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Okey, jadi itu akidah dulu, tuan-puan, ya, yang kena penting membentuk kepribadian Islam. Satu, dia pribadi dia sangat bagus, akidah dia pun sangat jaga. Kemudian yang kedua adalah dia akan mempraktikkan syariat ataupun akidah Islam dalam kehidupan dia. Dia bukan setakat tahu saja. Dia bukan tahu sudut pandang aja, tapi dia praktiskan dalam kehidupan dia. Antara seruan Allah dengan seruan kawan-kawan. Allah suruh solat dulu, dah masuk azan dah ni. Kawan-kawan kata jom kita main bola dulu. Mana satu? Itu perlu kekuatan, tuan-puan. Perlu kekuatan dan perjuangan, hebat ataupun tidak kan. Ya, okey. Baik. Seterusnya bekerja contohnya dengan sumber-sumber yang diragukan, ya. Satu lagi, tidak ada pekerjaan kena tunggu kan. Contohlah kalau dia ada dua pilihan, mestilah of course dia boleh pilih benda yang halal terus, ya tuan-puan. Tapi kalaulah pilihan itu datang, yang halal itu lewat sedikit, tapi yang syubhah ini datang awal, dia dapat offer tawaran beribu-ribu lah pula tu, belas ribu, tuan-puan. Masya-Allah kan. Belas ribu dia dapat tawaran tersebut dan kemudiannya lambat, nak yang halal ni tak dapat. Dah hantar dah, buat surat permohonan lagi dan lagi, rasa macam tak layak aja. Jadi macam mana dia tu? Nak kata kalau aku tak kerja kan nanti tak ada duit. Di situlah akidah dia tercabar.
maka anak-anak yang soleh ini dia sanggup tuan-puan, dia sabar. Dia memang akan sabar. Dia akan sabar. Walaupun dia tercabar tapi dia sabar. Dia kata, ya Allah, aku tahu ini bukan keinginanmu, ya Allah. Aku kalau buat ini, aku tidak akan mendapat redamu, ya Allah. Bagilah kekuatan untuk aku menahan diriku dan aku tidak akan terlibat dengan tawaran-tawaran seperti ini. Jadi itu dia anak yang saleh. Kemudiannya 3-4 tahun barulah dapat kerja yang halal. Mungkin tuan-puan, itu adalah ujian daripada Allah ya. Tapi kekuatan inilah yang kita nak daripada anak-anak yang soleh dengan mempraktikkan akidah Islam dia dalam kehidupan. Jadi bila praktikkan Islam, akidah Islam ni basically dia niat dia lah. Dia akan selalu jaga niat dia. Okey, jadi tuan-tuan puan-puan, akhir sekali anak-anak yang soleh ini dia akan sentiasa mempelajari. Dia suka belajar syariat Islam dan dia berusaha untuk memahami syariat-syariat Islam. Masya Allah, kita sekarang ni banyak kelas-kelas tuan-puan kan. Kelas-kelas agama, online dan sebagainya. Ada yang sambil basuh pinggan lah tu. Ada yang sambil masak sarapan pagi. Ada yang sedang menyapu sekarang ni, betul tak? Sambil dengar kan. Masya Allah, mudah-mudahan Allah kurniakan kefahaman yang mendalam buat kalian semua. Dan kalian menjadi insan-insan yang saleh, anak-anak yang saleh dan dikurniakan anak-anak yang saleh. Saya Ustazah Isfadiah dengan ini mohon diri minta maaf dan pada hari Jumaat yang penuh barakah ini marilah kita terus bersolawat, berdoa kepada Allah dan meninggikan zikir kita tuan-puan pada hari Jumaat dan selamat menunaikan fardu Jumaat bagi kaum lelaki. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.